warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang our busy squad. Hari ini kita orang gabung sambung lagi kita punya Q&A hashtag 2. Sorry, saya stop jap. Syahin bebel dia tau. Okay, dekat sini kita orang dah dapat beberapa komen. Kita orang akan baca komen bukan soalan saja. Kita akan baca sekali komen bukan soalan saja. Daripada video kita orang hashtag Q&A hashtag 1 from BG Squad. Dan masa yang ni saya ambil daripada Battle Bebek Bersetubuh Winning Volcrine. Sorry kita stop lagi sekali. Syah ini semua people kan. Dan kita ambil satu komen daripada BG Squad fans. Dia ada 10 soalan. Hebat. Dan ni tadi saya buat Q&A pertama soalan dia je. Dan nampaknya saya tertinggal seorang komen ni sebab dia baru komen. Mana beli Beyblade banyak? Ada juga soalan kat Q&A ni. Tak apa, nanti saya jawab. Jadi pada siapa ni? Jadi Kasim Hashim, korang tengok video ni. Kau tengok video ni dan kau akan tahulah siapa yang tu. Siap macam mana kita beli. Uyo dah 85. Tadi buka baru 73. I love you BG Squad. Dan thank you very much korang sebab dah support kita orang sampai 120 subscriber. Oh my god. Kalau macam ni kita giveaway lagi. Aku tak tahu. Lepas sehari satu. Giveaway aja. Kita dah kena belajar macam nak post. Okay. Sebelum tengok video ni, jangan lupa like, comment, share, subscribe channel ni on notification kalau tak nak terlepas video akan datang. Dan korang komen kat bawah nak kita Q&A lagi. Dan kalau video ni mencapai 10 subscriber dah 120 dah. Kalau mencapai 10 view ke atas, kita akan sambung kita punya Beyblade Burst Battle. Ataupun korang komen kat bawah nak kita main Brawl Star atau sambung kita punya Beyblade Battle. Kalau sambung Beyblade Battle, kalau sambung lah Beyblade Battle. Kalau sabun Beyblade Battle, esok baru kita main Brawl Star. Saya kau apa? Ya Allah. Okay, tak apa-apa masa, jom kita start Q&A hashtag 2. Kita baca yang komen je, bukan soalan. Miza Muhammad, saya. Dia tulis saya je. Baru tulis saya je. Daripada asal yang saya, aku ada spill cream. I respect you. Okay, ini soalan. Okay ni. Cara kau minat Beyblade sama macam aku. Uyuh, ada persamaan. Thank you, Daniel Shidi. I subscribe you back. Okay, itu soalan. Daripada Suhaimi, dia sesuaimi. Q&A boleh saya masuk BG Squad? Cara nak masuk BG Squad memang senang. Subscribe on notification. Settle. Tu je korang nak jadi BG Squad. Itu soalan sebenarnya. Beyblade Studio, first view. Okay, thank you very much, Beyblade Studio. Dan Beyblade Studio ni. Dan Beyblade Studio ni memang semua video kita orang sudah tengok. Memang terbaik Beyblade Studio ni. Kita subscribe ni. Tadi kita stop. Thank you, nanti kita subscribe kau balik Beyblade Studio. Okay, kita terus ke soalan. Siapa yang bagi soalan ni? Woi, kau diamlah, tarik dengan kau. Daripada Ideal Beyblade, saya nak tanya korang. Dia bagi 5 soalan. Okay, 5 soalan. Thank you very much. Banyak juga tu. 1. Dream Farm ni lagi kuat atau Sick Escalius? Bagi saya, Sick Escalius. Dream Farm ni? Kenapa Sick Escalius? Sebab impact dia lagi kuat daripada Dream Farm ni. Sebab sepupu saya pun ada yang main Beyblade. Dia ada Sick Escalius dengan Dream Farm ni. Saya pakai Sick Escalius, dia pakai Farm ni sebab dia suka Farm ni. Saya launch je. Menang je tu. Burst finish. Dan bagi Fafni pula, saya lebih suka menentang Victory Valkyrie supaya menang. Syekh, soalan 3. Apa Beyblade kegemaran korang? Syekh, apa Beyblade kegemaran korang pula? Apa Beyblade kegemaran Syekh? Minum tu. Guess Fafni and Dream Fafni. Okay, 4. Korang suka Beyblade apa? Saya Springer Cream dan juga Chozy Springer. Fafni dah guess Drew yang guess Fafni dengan Chozy Fafni saja lah mana ada ni. Chozy Fafni dah keluar. Guess Fafni lah Chozy you. Guess Fafni, Chozy dan Turbo 4. Apa ni? Korang ada battle passport? Yes, ada. Saya kau punya mana?
jatuh. Mana? Kejap, kita cari cahaya punya. Oh, ni, ni, ni. Ah, ni dia. Jadi, kita review sikit pasal Battle Passport. Kat sini ada WBA logo, Takara Tomy, Beyblade, Battle Passport. Beyblade Plus, Battle Force for the Ultimate Blade. Ini dah tulis. Attack, Defense. Logo Beyblade. Bagi fight Beyblade. Ada Attack, Balance, Defense, Stamina. Dan sekali dengan Beyblade logo. Hiro Morita, BBB Project TV Tokyo, Tomy. Apa hal dia tu? Sorry, kita stop lagi. Nampaknya, itulah yang ada kat tempat sepuluh ni. Kat dalam ni ada nama kita orang, ID kita orang, kalau tak sebut. Kau dah ada nama kita orang. Tu tutup. Sekejap, nak buka balik. Okay, itu je soalan daripada Aili Beyblade. Thank you sebab bagi soalan. Nanti saya like komen korang. Cara kau minat Beyblade sama... Ah, ni tadi dia ada ID tu. Ni, dah, ni soalan dia. Narita Muhammad Noh, aku nak tanya korang ni, boleh tak buat video korang masuk tournament Beyblade? Please jawab. Boleh! Michael Adrian, korang beli Beyblade kat mana? Separuh daripada kedai, separuh daripada Shopee, separuh daripada kawan kita orang. Korang ada Beyblade Takara Tomy? Korang ada berapa Beyblade Takara Tomy? 3. Iaitu Ryzen Red Rock, Blast Zenus, Killer Death Sizer. Real. Bila korang nak buat giveaway? Zom! Dalam proses. Kombinasi Beyblade paling kuat korang apa? Saya ada dua. Springer Requiem. Kosong. Bump. Bearing. Lagi satu. Twin Emesis. Zero juga. Glaive. Orbit. Okay? Guess Puff ni. Hype. Apa? Enam. Bump. Apa? Orbit. Satu je. Lagi satu, Best Diner Rock, 6, Glaive, dengan Reboot. Makan ni kasi habis. Sam. Tengok. Tengok dah ini, orang nak makan tak ni. Perasaan tak tahu syaf sepukan. Okay, sorry, kita stop. Lepas tu, suai video hashtag Q&A ni dah jawab tadi. Korang beli stadium Beyblade kat mana? Shopee! Michael Adrian dari 5 soalan, korang beli stadium kat mana? Shopee. Suai video tadi dah cakap Q&A 2, boleh saya masuk B-Squad. Subscribe or notification dah. Korang masuk B-Squad. And buat Brawl Star. Okay, kalau 10 view ke atas, kita orang buat Brawl Star. Ataupun nak sambung kita punya episode Beyblade. Okay. Itu je lah soalan-soalan daripada BG Squad Part 2. Okay, kalau korang suka video ni, jangan lupa. Darah slow. Okay, kalau suka video ni, jangan lupa like, comment, share, subscribe channel ni. Oh, nanti berkisah kalau tak dapat video tu, jangan akan datang. Dan, komen kat bawah. Itu bukan copyright, eh. Daripada channel kita orang, kita pakai video tu kat channel kita orang, itu bukan copyright. Sebab itu daripada channel kita sendiri, no copyright. Ting. Dan kat phone ni pun channel ni. Okay, saya dah cakap semua benda tadi kan. Sorry eh, Syahir ni memang menyengkelkan, menyebelkan macam-macam bel dia. Okay, bye-bye. Assalamualaikum and BG Squad. Out.